Pejabat Perdagangan Negeri Koperasi dan Kepenggunaan PPDN KK Sabah turut melaksanakan pemeriksaan terhadap hotel dan restoran di negeri ini untuk memastikan premis berkenaan tidak mengenakan caj perkhidmatan sesuka hati. Pengarah PPDN KK Sabah, Severinus Tuka, menegaskan hanya hotel dan restoran yang mempunyai perjanjian bersama atau collective agreement CA antara majikan dan pekerja sahaja yang boleh mengenakan caj perkhidmatan kepada pelanggan. Tanpa CA, pemilik hotel atau restoran boleh dikenakan tindakan mengikut Akta Pencatutan 2011 kerana menyebabkan kenaikan harga. Mesti ada perjanjian antara majikan dengan pekerja. Dan dihendaklah buat notis yang ada 10% caj perkhidmatan itu. Itu paling pentinglah. Severinus berkata demikian dalam temu bual khas bersama RTM di Kota Kinabalu. Sementara itu, KPDN KK Sabah dalam kenyataan di Kota Kinabalu memaklumkan tiada tindakan mahupun notis 21 di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 dikeluarkan kepada peniaga pada hari ke-9 Ops Catut GST yang memeriksa sejumlah 1,052 premis perniagaan di seluruh negeri. Sejak 1 April lalu, operasi yang dijalankan bersama pihak kastam ini telah melakukan sebanyak 9,765 pemeriksaan premis perniagaan.